Hello, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, terlebih dahulu terima kasih kerana menonton. Kalau belum subscribe, silakan subscribe. Mana tahu kot kalau-kalau lah ada video filem-filem review yang menarik. Okay, nanti boleh dapat notification kan. Okay, untuk hari ni kita akan bercakap pasal sebuah filem Thailand. Filem ni filem yang sangat-sangat klasik. Taklah klasik sampai 80-an mana, tapi aku rasa semua orang pernah bercakap pasal filem ni, tapi belum sampai ke macam era-era sekarang ni orang tak bercakap dah kot. Filem ni adalah filem action, okay, filem yang memperkenalkan pelakon aksi daripada Thailand, bukan Tony Jaa, tapi aku maksudkan pelakon bernama Dan Chupong. Aku tak tahu betul ke tak, tapi orang panggil, aku panggil Dan Chupong lah kan. Kita akan bercakap hari ni pasal sebuah filem aksi yang agak menarik, okay. Filem tahun 2004, tajuknya ialah Born to Fight. Okay, aku rasa semua orang-orang yang 30-an, 40-an ni pernah tahu, sebab pada era perkenalan filem macam Ong Bak apa semua ni, Born to Fight ni antara filem yang agak meletup ketika tu dan banyak dibeli di pasar malam, walaupun VCD dia tak ada subtitle kan. Ingat kan? Okay, kita akan bercakap pasal filem ni, tapi selepas tu, sebelum tu kita intro dululah. Okay, Born to Fight ni adalah sebuah filem tahun 2004. Bagi siapa yang rasanya pernah tonton filem ni suatu ketika dulu, macam aku, aku ingat lagi ketika aku tonton filem ni, aku beli VCD dekat pasar malam. Waktu tu VCD kan, waktu tu VCD cetak rompak dia memang, kalau Thailand memang dia ambil direct daripada Siam, so memang tidak ada subtitle. Tapi aku still enjoy this movie because movie ni full action. So maksudnya kita, walaupun kita tak faham Thailand, kita masih boleh faham sebab this movie is lebih kurang dalam 80% macam tu action. Dan selepas tu filem ni saya ingat aku pernah masuk dekat Astro dan ditayangkan beberapa ketika dekat Astro, dan waktu tu baru aku faham cerita dia pasal apa. Dan it's been a long long time. Pada tahun tu aku 2004 aku rasa aku masih bersekolah lagi, dan aku tak dapat nak tengok lah dan faham value itu sebagai seorang remaja. Dan sekarang ni ketika aku dah menjangkau umur pada tahun 2021 ni kan, jadi aku throwback balik lah filem ni. Filem ni tak ada dekat perstreaman dekat Malaysia. So aku jumpa filem Born to Fight ni dekat laman perstreaman Voodoo. Voodoo ni kita boleh akses daripada US menggunakan VPN, dan kita boleh tonton filem ni secara percuma dengan selingan iklan lah. Okay, dan aku tonton sebab it's been a long long time ni. Aku rasa aku nak throwback balik lah tengok filem antara yang pernah menjadi favourite aku selain daripada Ong Bak. Okay, bagi siapa yang tak tahu pasal Born to Fight ni, Born to Fight ni adalah sebuah filem action yang mana mengisahkan seorang polis lah, Dan Chupong ni, yang mana di awal filem digambarkan bahawa rakan sekerjanya meninggal dunia ketika sedang mengejar seorang macam pengganas ataupun pengedar dadah macam tu lah. Kira dia orang penjahat lah. Okay, dan penjahat tu berjaya ditangkap. Dan satu hari selepas dia macam dah settle lah dengan emotion apa semua, dia ikut satu team yang mana disertai oleh atlet-atlet ke sebuah kampung. Ke sebuah kampung yang mana diorang, misi diorang ialah bagi bantuan dekat kampung tu, bagi bantuan apa semua. Tapi apa yang berlaku ialah pada satu ketika diorang duk bagi-bagi bantuan tu, kampung tu dah diserang oleh sekumpulan militan. Okay, militan yang menembak segala-galanya, memang brutal lah kan. Lepas tu apa yang berlaku ialah diorang tahan, jadikan kampung tu satu tahanan, satu alat untuk digunakan untuk kerajaan membebaskan penjahat yang ditangkap dekat awal filem tadi tu lah. Dan what happen is kampung tu, orang kampung tu tak nak duduk diam. Okay, dia orang fight back dan the whole movie dalam lebih kurang hampir satu jam memang fokus on action, dan the story is just dalam sikit-sikit yang kita boleh enjoy filem ni. Memang simple gila sebab filem ni memfokuskan apa yang penting dalam filem ni ialah dia nak paparkan bahawa macam mana kebolehan sukan. Okay, kebolehan sukan
digunakan untuk seni mempertahankan diri. Itu yang menjadi benda ni yang sangat menarik lah. Sebab kalau kita tengok filem-filem seperti Ong Bak apa semua, dia orang tekankan seni bela diri Muay Thai. Tapi dalam filem Born to Fight, okay, filem ni punya koreografi ialah based on seni-seni ataupun pergerakan sukan. So dalam filem ni pun memang disertai oleh pelakon-pelakon yang sebenarnya bukanlah pelakon, tapi sebenarnya memang atlet-atlet kebangsaan Thailand sendiri dalam bidang masing-masing. So benda tu memang sangat-sangat cool. Ada yang kalau kita tengok balik, ada yang bekas pemain sepak takraw Thailand, bekas gimnastik, bekas pemain bola sepak dan macam-macam lagi. So benda tu memeriahkan filem ni, selain dengan penampilan Jantuk dan Chupong tu yang memang fokus dia adalah on Muay Thai. Bagi penggemar-penggemar filem action, aku rasa Born to Fight ni memang satu menu juadah yang memang sangat menghiburkan lah. Dan action dalam filem ni memang sangat-sangat brutal, dan aku rasa bagi siapa yang tak dapat nak tengok adegan-adegan seperti militant bunuh orang, tembakan yang di memang on screen, so benda-benda tu mungkin akan menimbulkan rasa macam tak selesa lah. Dan aku pun rasa adegan-adegan tembakan yang dilakukan dalam filem ni memang agak-agak berani dan memang telus. Maksud aku, dia orang tak ada gunakan camera trick ke apa ke, dia orang pakai efek yang bukan dia orang tembak betul, tapi bila adegan tu dirakam depan screen, so dia orang nampak macam dia orang buat betul-betul lah. Dan benda tu macam mungkin akan tak sesuai dan dirasakan ganas untuk setengah penonton, dan feeling itu memang boleh jadi disampaikan. Dan fokus dia ialah action. Okay, bila cakap pasal action, watak filem ni macam fokus dia ialah Dan Chupong lah, tapi Dan Chupong tu macam tenggelam sikit sebab kebanyakan bahagian kedua filem ni lebih fokus kepada setiap watak-watak atlet ni dan persembahan dia orang untuk melakukan action. So benda tu puas hatilah, dan kita macam di second half tu kita dah macam lupa dah pasal cerita dia, dan kita keep on enjoying the action. Dan I don't care cerita dia pasal apa, tak kisah, janji action dia mantap. Okay, dan kelemahan filem ni yang paling aku kurang suka ialah dia punya soundtrack lah, dia punya background score. Background score dia aku rasa one of the weakest part of this movie. Aku tahu ni bukan Hollywood kan, kalau Hollywood dia punya sound score dia, dia punya music dia aku rasa lebih gempak, dan dia orang tahu macam mana nak blendkan score tu dengan scene. Tapi dalam filem ni, score music filem ni seakan-akan macam terasing dengan dia punya action. So dia macam bubuh je lah kat sini, asal ada lagu settle, asal ada lagu settle. So benda tu agak mengganggu sikit lah. Tapi kalau siapa yang just nak fokus on action, just layan saja dan lupakanlah dia punya score music yang pada aku sangat-sangat sampah tu. Dan kalau hampa tengok filem ni, tunggu sampai akhir, sebab kat akhir tu ada macam mana diorang buat action tu. Dan slow motion filem ni pun memang terlalu banyak juga, tapi aku rasa slow motion tu is just untuk fokus kepada setiap karakter-karakter, sebab karakter dalam filem ni terlalu banyak. Dan kita kadang-kadang lupa cerita dia macam mana, cerita dia macam mana, sebab dia just focus on action. So aku rasa filem ni antara filem action yang cukup-cukup padu daripada Thailand di era-era kebangkitan filem action, especially di awal-awal tahun 2000 kan. Kalau kita ingat 2003 kita ada Ong Bak, selepas tu tahun selepas tu barulah ada Born to Fight. So dengan kehadiran Dan Chupong ni, walaupun pelakon dia tak adalah macam terkenal mana, orang lebih kenal Tony Jaa berbanding dengan Dan Chupong kan, tapi bagi peminat action memang diorang kata lah Dan Chupong dan Tony Jaa ni hampir sama, cuma Dan Chupong ni dia macam tak menyelah sangat berbanding dengan Tony Jaa. Okay, bagi daripada aku, kalau siapa-siapa yang nak tonton Born to Fight boleh throwback dekat Voodoo, tapi macam aku cakap tadi perlukan VPN lah. Dan filem ni aku boleh bagi dalam 4 bintang, aku rasa near perfect pada peribadi aku untuk peminat-peminat filem action. This is one of the best action movie from Thailand, sebab diorang bina kampung tu memang the whole things untuk dibuat letupan. Dan walaupun letupan dekat last tu macam nonsense, macam tak masuk akal, macam mana tiba-tiba satu kampung tu meletup sampai setiap rumah tu ada meletup, itu macam tak masuk akal, tapi we still enjoying. Dia macam wow, gila lah. Memang pasang, dia orang pasang letupan dekat tu memang gila, memang letupan tu memang sangat-sangat besar. Cuma yalah kan, sebab ini ialah filem Thailand, so at least dia orang put effort untuk bina sebuah kampung yang at the end diorang nak letup kan. So benda tu sangat-sangat puas hati, sangat-sangat mantap.
Dan aku rasa Born to Fight is one of the best movie action from Thailand selain daripada Ombak. Okay, so kalau ada apa-apa nak komen pasal filem Born to Fight ni, boleh komen dekat ruang dekat bawah tu. So I think that's it for today. Kita jumpa lagi dalam review-review akan datang. Terima kasih. Assalamualaikum.